Dog. Donkey. Crow. Camel. Sheep. Ram. Monkey. Bear. Penguin. Cow. Horse. Tiger. Elephant. Cat. Dolphin. Parrot. Rabbit. Goat. Frog. Mosquito. Owl. Fly. Pig. Crocodile. Bee. Wasp. Lion. Hippopotamus. Zebra. Wolf. Squirrel. Hedgehog. Goose. Ostrich. Rooster. Chipmunk. Giraffe. Giant panda. Sloth. Whooping crane. Turkey. Rhinoceros. Jackal. Seagull. Fox. Cheetah. Seal. Flamingo. Raccoon.